Terima kasih kerana memilih channel ini untuk mendapatkan berita terbaru setiap hari. Bagi anda yang pertama kali berada dalam channel ini, sila pertimbangkan untuk tekan butang like, subscribe dan komen video ini untuk penambahbaikan pada video akan datang. Berita politik, berita semasa, berita ekonomi, berita kesihatan, pendidikan dan segalanya ada dalam channel ini. Salam sejahtera Malaysia, berita terkini daripada malaysiakini.com bertajuk Mahkamah tolak permohonan Najib untuk tangguh keputusan rayuan SRC. Mahkamah rayuan mengekalkan 8 Disember ini untuk keputusan dalam kes rayuan Najib Razak untuk membatalkan sabitan dan hukumannya dalam kes rasuah SRC International yang membabitkan 42 juta ringgit Malaysia. Dalam surat kepada peguam bekas Perdana Menteri itu dari Shafi & Co, Mahkamah rayuan memaklumkan bahawa permohonan mereka untuk menangguhkan tarikh penghakiman adalah tidak dibenarkan. Kata mereka, dimaklumkan bahawa permohonan pihak perayu Najib untuk penangguhan tarikh keputusan adalah tidak dibenarkan. Sehubungan itu, sila pastikan kesemua pihak hadir ke Mahkamah Rayuan Putrajaya pada tarikh yang ditetapkan menurut surat berkenaan yang difailkan dalam sistem e-filing badan kehakiman itu. Ketika dihubungi hari ini, Timbalan Pendakwa Raya Muhammad Ashraf Adrin Kamarul turut mengesahkan bahawa Mahkamah Rayuan telah menolak permohonan penangguhan itu. Peguam Najib Muhammad Farhan Muhammad Syafi turut mengesahkan pihak pembelaan baru menerima surat itu hari ini. Semalam Mahkamah Rayuan menetapkan 8 Disember untuk keputusan rayuan Najib untuk membatalkan keputusan bersalahnya serta hukuman penjara 12 tahun dan denda 210 juta ringgit Malaysia. Bagaimanapun, Najib memohon kepada Mahkamah Rayuan supaya melapangkan tarikh 8 Disember yang ditetapkan itu. Dia memohon tarikh baru antara 13 dan 17 Disember dengan alasan bahawa masih berada dalam kuarantin rumah sekembalinya dari perjalanan ke Singapura. Bekas Perdana Menteri itu diberikan kebenaran awal untuk mendapatkan sementara pasportnya dari 20 Oktober hingga 22 November supaya dia boleh berada di Singapura untuk bersama dengan anak perempuannya Nuriana Najwa. Dia kemudiannya memohon ia dilanjutkan kerana perlu membantu kempen pilihan raya di Melaka. Peguam berkata Najib hanya boleh hadir di mahkamah bermula 13 Disember selepas tamat tempoh kuarantin kendiri. Sekian berita, salam sejahtera Malaysia, kita jumpa lagi, bye-bye.